Sebuah pemadani berukuran 7 kaki panjang dan mempunyai pepenjuru punca kuasa 2 74 kaki. Cari lebar pemadani. Jadi mari melukis pemadani kita di sini. Jadi mari melukis pemadani. Ia mempunyai panjang 7 kaki. Jadi katakan itu ialah 7 kaki di sana. Dan ia akan menjadi beberapa jenis sebuah segi empat tepat. Jadi katakan kita melihat ke bawah pemadani seperti itu. Itu ialah pemadani kita. Dan kemudian ia mempunyai ukuran perpenjuru punca kuasa 2, 74 kaki. Jadi maksudnya jarak ini di sini lukiskan ia dengan lebih kemas dari yang itu. Jarak ini di sini ukuran perpenjuru pemadani ialah 74 kaki punca kuasa 2. Dan apa yang mereka mahu tahu ialah lebar pemadani. Carikan lebar pemadani. Jadi katakan ini ialah lebar pemadani. Itu ialah W di sana. Sekarang anda mungkin telah perasan yang apa yang saya lukiskan di sini ialah segi tiga bersudut tegap. Biar saya pastikan anda perasan itu. Ini ialah sudut 90 darjah di sini. Dan oleh kerana itu ialah segi tiga yang mempunyai sudut 90 darjah. Ia ialah segi tiga bersudut tegap. Sisi bertentangan dengan sudut yang tegak atau 90 darjah adalah hipotenus atau sisi terpanjang. Ia ialah punca kuasa 2, 74. Dan sisi terpendek ialah W dan 7. Dan teorem Pythagoras memberitahu kita bahawa jumlah segi empat yang bersisi pendek akan bersamaan dengan segi empat hipotenus dan sama juga dengan segi empat terpanjang. Jadi kita dapat W kuasa 2, kuasa 2 sisi ini tambah 7, tambah 7 kuasa 2, kuasa 2 sisi lain akan menjadi bersamaan dengan hipotenus kuasa 2, punca kuasa 2, 74 kuasa 2. Dan kemudian kita dapat W kuasa 2 tambah 49 bersamaan dengan punca kuasa 74 kuasa 2. Itu hanya akan menjadi 74. Kita boleh menolak 49 dari kedua-dua belah persamaan. Jadi kita mempunyai W kuasa 2 di sebelah kiri. Tolak 49 dari kedua-dua belah sisi. Di sebelah kiri, orang ini akan dipangkar. Kita akan ditinggalkan dengan W kuasa 2 ialah bersamaan dengan berapakah 74 tolak 49? 74 tolak 49, kita boleh lakukan sedikit kumpulan atau pinjam di sini. Jika kita tidak mahu lakukannya dalam kepala, kita boleh buatkan ini 14. Yang ini menjadi 6. 14 tolak 9 ialah 5. 6 tolak 4 ialah 2. Dan kita mempunyai W kuasa 2 ialah bersama dengan 25. Jadi W akan bersama dengan punca kuasa 2, 25. Punca kuasa 2 positif. Jadi mari ambil punca kuasa 2 dari kedua-dua belah pihak. Punca kuasa 2 positif dan kita akan mendapat W ialah bersama dengan 5. Kerana jelaslah kita tidak mahu ia menjadi negatif 5. Itu tidak akan menjadi jarak yang realistik. Jadi lebar pemadani ialah 5. Dan kita selesai.